Hai, salam sejahtera dan selamat datang ke Dapur Shaila. Hari ini Shaila nak share resepi kegemaran Shaila, iaitu prawn roast, udang panggang berkuah. Jom kita tengok cara memasak. Kita perlukan udang 500 gram yang sederhana besar yang siap dibuang kulit. Kita campurkan serbuk cili 1 sudu kecil, serbuk kunyit suku sudu kecil, garam setengah sudu kecil dan cuka 1 sudu kecil. Kalau nak gantikan cuka menggunakan limau nipis pun boleh. Kita gaul ke semua bahan-bahan ni dan biarkan ia perap selama 30 minit. Dah siap perap, kita perlu goreng udang ni. Kita panaskan minyak dulu dan masukkan udang. Kita goreng selama 4 minit. Kita perlukan api yang sederhana saja. Sesudah itu, kita terbalikkan satu persatu dan goreng bahagian sebelah. Bila udang dah cukup masak dan warnanya pun cantik, bolehlah kita keluarkan. Baki minyak tadi kita tak perlu tukar, kita gunakan untuk menumis. Masukkan setengah sudu kecil biji sawi, biarkan ia pecah dahulu. Kemudian masukkan 10 ulas bawang putih yang sudah dihiris. Halia setengah inci yang telah dicincang. Dan bawang merah kecil 20 biji yang dihiris nipis. Kita goreng sehingga ia layu sedikit. Kita masukkan setengah sudu kecil garam dan gaul seketika. Kita goreng sehingga warnanya bertukar menjadi perang keemasan. Sekarang kita masukkan serbuk cili 2 sudu besar, tomato 1 biji yang dipotong dadu, setengah cawan air panas dan kita kacau sekejap. Kita kacau sekali-sekala sehingga tomato hancur. Masukkan udang yang telah digoreng tadi dan kacau. Masukkan 2 tangkai daun kari, setengah sudu kecil serbuk lada hitam, suku sudu kecil serbuk garam masala dan kita gaul kesemuanya. Kita tutup dan masak dengan api yang sederhana selama 3 minit. Setelah 3 minit, kita buka penutupnya dan masak sehingga kuahnya kering sedikit. Okey, ini dia prawn roast atau udang panggang berkuah dah siap. Shaila berharap kawan-kawan akan mencuba resepi ini. Terima kasih kerana menonton video Shaila. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk mendapat video terbaru. Dan juga like, komen dan share.